Lagi B, gi B, gi B. Pin gi B. Sorang oh, nyawa dia 12 tau. Dekat B ada, dekat B ada AK tu. Ambil. Den, kau pakai je lah MP7. Ambil lah AK. Belakang kau dekat, dekat kat, dekat kat, ni, kat. Dekat up. Woi. Tak boleh berborak lah. Dekat slope pun, slope. Ah, dia aku take AK. Cari lah. Pretty. Okay, jaguar. Jaguar, jaguar. Cuba pergi AK. Keep papa heal. Keep the AK to purple lah. Hui. It's okay. Roger that. Someone go view with orange. I go view, go view. Ki longli eh. Ah. Deploying flashbang. Pantat, salah flash. Throwing flashbang. Oh, mid. Grenade out. Kocau je, aku smoke tau. Aku smoke ah. Ah, tak ada, tak ada. Eh, lo, lo, lo. Eh, siapa hijau? Oh, hijau Amir, aku ingat. Pergi aku borak. Kau ada flash lagi, Deli? Eh? Kau flash atas bumbung kan? Flash atas bumbung, flash atas bumbung. Flash atas ni. Watching. Wait. Hello from counter. Mau aku gimana ni? Diorang ikut. Kan ada apa ni? Oh, dream came true, the dream is who we used to be. Aku flash tak bumbung. Allah. Throwing flashbang. Flashbang. Throwing fire. Flash, smoke. Oh, there. Throwing flashbang. Yeah. Laying down smoke. Smoke, smoke. Aku berlanggar dengan semua. Baik sekali, baik sekali. It's going to be really that fun. Deploying flashbang. Baik, dah salah semua. Aku dengar dia orang push kot. Apa tau? Apa dah mati lah. Seorang dia pergi kat tactics beli. Ow, ow. It's okay, it's okay, Blue, it's okay. Stand in name of Predator. Kabal. My friend, I'm not the enemy. Oh, dekat belakang. Nak stack banana lah. Dekat banana eh. Usha. Usha kiri dengan Odin. Throwing a grenade. Eh, clear. Eh, lagi eh. Sekemit, sekemit. Eh, in, eh, in. Oh! Tak, eh, eh, saya, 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 saya. No time, no time. Ah, kat situ. Eh, back off, back off, back off, back off. Everybody back off. Don't die, don't die, don't die. It's fine, we reach. Follow 15. And all from the come on, come on, chop, chop.
Kau flash ke bumbung kan? Ha. Aku flash. Barang dah clear. Ah, tak, tak clear. Oi. Not so clear. Throwing smoke. Connect hijau lah. Smoke. Eh, green, you can rotate, green, rotate. Deploying flashbang. Din, kau duduk dekat Ash. Kau duduk dekat Ash. Din, kau terus ke depan, terus ke depan. Ke depan. Throwing lagi. A grenade. Throwing okay, flashbang. Kau tengok ni daripada sini. Nice, Din, nice. Reload cepat. Jangan reload tank keluar. Oi! Baling. Oh, oh. Dia duduk situ. Masuk dalam library. Din, kau set, Din. Kimah betul. Kau aim dinding buat apa? Throwing smoke. One arch. What? Okay. Abang datang B. Abang datang B. Abang datang B. Incoming B. B. Oi, meletup kepala aku. Meletup kepala aku. Perang concession tau. Dia tak pick kot. One construction. Satu lagi kat mana, mam? Kat sini. Wilson, on your left. On your left. Left. Ayoy, right. My bad. Ninja. Stop. I'll go be this one. Okay. Apa Kabi tadi asal lambat sangat? Kira tu Gobi ya. Deli. Tak dengar tu. Sekali I go attendant, you know go. You Gobi. Yeah, you know these people got a sun tan. Something long. Go. Malaysia school they teach English. No. Not sure. They teach Tamil. Purple city spawn. Yeah, I mean this spawn. Purple, come go under the car. I doing one race. Kabut. Go under the car. Wow. Pushing. Grenade. Yeah, this. TBS. Aku kat TBS. Ah, tadi ada seorang tadi dekat tangga. Banana. Throwing flashbang. It's fine, don't push. Last one banana. I'm going fucking. Damn, man. It's the good food. Dia dari tadi, man. I'm going B again. Bagi Abi, G. Tak nak. California dream, who we used to be. Nak pergi sikit mid. Mam, flash mam. Help, Papa, help. Wait, B. Oh my god, my bad, I suck bro. Fuck man, that was very bad play from me. They fucking flashed me like fucking hell, jibai. His mother fucking go to heaven, bro. Two more, go, you guys can do it. Flash ready, in the bomb is here. The bomb is here, go to banana. Yo, shut the fuck up, dude. Hold it, stop, one is coming, banana, two. Just hold it there, yes, he's there, guys, go, nice. One. You maybe the worst caster ever. Sorry lah. Like that, oh my god. That last guy you said Chuan. Let's go. Chuan.
Kena flash. Ah, okay, tak apa, kau depan tak apa. Throwing flashbang. Deploying flashbang. They may pushing ke. Smoke. Oi, papa. I'm low, man. Half HP. And he actually got a W, and they're trying to push the banana, and he gets the last kill, and that's the round goes to the CD side. That's the win. That's a great win with the CD side, with the... I don't know. Bye. Dragon Lord. Hello, Dragon Lord. Jadi babi. Oh, the one up here. What the fuck? Are you guys okay? Mam, jangan tembak lagi. Laying down smoke. Grenade out. Throwing flashbang. Kau tahu dia berselisih dengan kau, kau tahu tak? Tahu, tak apa. Hijau. Kau berselisih dengan kau tadi. Pak aku hitam. Tepek berbulu. Apa dah masalah? Kau mabuk ke malam tadi ni? Kecoh. Aku tak faham. Connect kau. Connect aku panjang. You punya cinta, londe. Pisau dia, mam. Ha. Ah, tak amat. Nama gibu bodoh dia tak gerak. Oi, you take the op. You take. I want. The fuck? I want my. Shotgun. Oh, lah. Masa super cepat jauh weapon ni. Ulala, dude. Dia menang dia suka tu. Cik kalah. Mesti dia. Tahu lah Singapore. Dia race je ni kan. Flashing. Flashing banana. Deploying flashbang. Fuck. Oh, laying down smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Grenade. Throwing a grenade. What did you do? Throwing flashbang. Bapak ni. Ada gitu. Back off. Counter terrorist win. Throwing smoke. Sorry my friend. My friend. I'm not the enemy. Rip pepperoni. Oi, what the fuck? Kau blok dia, mom. Ay, bodohnya ayam terkejut aku. Ay, ayam. Flashing banana. Deploying flashbang. Dia keluar daripada celah-celah benda. Flashing. Putih saya pun ni buat. Throwing flashbang. Flashing. Tak kena. Aduh, aku yang kena. City. Can you see? Eh, I mean T-spawn. Bum drop banana. Dia datang li. Okay, dia patah balik. Penat. Li, no scope. No scope lah. Dia dah patah balik lah. Haha. Hello.
What the fuck? Why is he there? Chibai, what the fuck is he there? How the fuck is he there? Yeah, how the fuck is he there? Oh, I think he's there. He's been there. What the fuck? I thought they just rotate in, sia. See, like, no one even sound like. That is not the two guy you saw from it. G actually saw the bot, now he's trying to pick for the triple kill. Will he do this 1v1? Now he's moving his way to the bot. Hey, he's spotted, hey, he missed the shot. Hey, he's mid, he's gonna be still. And dies as the round goes to the T side. Okay, dude. Boring, I mean, give me black. Yeah, me. Luminere El Capucci. Aku rasa kita lawan DMG ataupun sikit rifle ni. Flashbang. Ya Allah, salah flash lagi. Out. Flashing banana. Two out. Okay. One pushing in. I'm down. Imam mana? Two banana. Sila kata app pembanting. Put the bird the hole looking. Four. Grenade out. Go. Flash by. Lol. Ya, yeah, aku nak kena keluar je atas duit. Sekarang ke? Haa. Lagi ke? Haa, habiskan game dulu. Sikit ke tu. Cepat. Mana nak pakai duit. Nak game ni? Kau hantar kat mana? Atas duit. Kat mana? Okay, bro! Sekolah jalan 2. Jalan 2. Haa. Kau cantik aku rana pergi beli makanan kucing aku je lah. Lepas tu datang balik. Kau main lagi kan, Jackie kan? Didn't akui. Bro, that was 4K, bro. Nice. The God Defender of. Masuk. Oh, mid to B. Mid to B. Masuk. I'm throwing smoke. Ah, okay. Go. Ayom. Ui, bapa ah. Ui, hex on. Hex on. Fuck me. Get the plan. Just get the plan. Plan je. Why did you not plant? Tak boleh plan ni, itu. G, can you buy me a scout? Are you able to buy me scout? Can you buy me scout? Oh my god, thank you. I will not fail you. Bomb. One mid though. Ada scout eh. Seorang lagi. Belah kiri. Kosek kau tu. Fuck me. Banana. Nice shot. Want to save or buy? Safe or buy? Safe, huh? Safe or buy? Aku nak masuk apartment lepas tu keluar dekat mid tu. Bunuh 2 orang. Dia mesti ada 2 orang kat situ kan. Go. Jom kita daripada second mid, lepas tu masuk mid. Tapi walk out. What the fuck? They are top one fucking hyper carry them, man.
Wok je, wok je. Kita masuk terkejut. Wok, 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 wok. Apartment, apartment. Biar, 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 biar. Kita masuk mid, kita masuk mid eh. Ya. Satu. Ada smoke tu. Kau pandang kiri ke kau pandang kanan? Aku pandang kanan. Oh yo, what the fuck? Kanan, kiri. Okay. Why is in apartment? Why is in our apartment? Oi. Tak jadi apa? Tak jadi apa? Tak jadi apa? Aduh, kata gila. Buy up, buy up. Turn and go up. Up, up. Turn down the wall. Mak kau tak marah weh. Come on, let's go! Ya Allah! Guys, KG! Apa yang kita tembak? Cabi, cabi. Ach. Minus 59, go. Pit clear, pit clear. Spawn. Allah. Ach. Tak kena dah gua tembak. Nega, siol. That's right. Come back Israel. Aduh, gua dah cepat ni. Tu aku. Nak habiskan ni. Fresh beer. Boleh bye tu. Bye ni Dota. Bye bye bye. Wanna try rush B? Rush B, rush B. Go. B, rush B, rush B, rush B, rush B. I'm going first, I'm going first. I small CTB. You small CT ah? I. Our smoke. I'll smoke me, eh? Throw in the smoke! Decoy charge! I'm going first, I'm going. Flashbang! Flashing! I'll throw in a flashbang! Go on, let's go! Nice, nice, nice! Smoke construction! Smoke construction! What the fuck, green? What the smoke? Faster plan, faster, get the plan! Okay, stay where you are, stay where you are, guys. Hide, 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 don't pick, don't pick. All hide. Hide. Everybody hide. Construction. One more. Alah. Pick, guys. Hide. Apa nama kau? Gold Claw. Apa? Jangan. Construction ready. 5, 4. 3, 2, 1. Fuck you. Nice. Nyuruh balik. Pick, all pick, go. Nice. Hey, it's off. Run. Nice, very nice. Oh. Lambung banyak kau. BBC, what you want? I can buy for you. Aka. Aka. Oh, you give me. Let's go. Take it. Yes. Dia main dia main shotgun. Seronok ah. Man. I am throwing a grenade. Grenade. Kamu serentak aku kira 1 2 3 kau lari kau. 1 2 3. Lari lah. Alah, apa dah terbang? Apa benda korang ni? Apa benda korang ni? Buaran bus. Boleh try lagi lah. Dia try. Oper Siti. Kali main ni. Okay, kau jangan duduk. Ah, 1, 2, 3, lari. Masa kau tak lari? I am throwing smoke. I am throwing a flashbang. Konyong. Smoke. Possession. Go. Go.
Tolong ah, tolong ah. Come here, all come here. Dah main. Dah, plan. Alah, babi lah tak dapat. Ho ho ho. Construction out, construction out. Kau semua kat side lah. Defusing. Oi, what the fuck? That. Kan ni nak beji bae. Tengok kaki. Clear. Aku pergi lompat lah dah terkotak tu. Delay nak aim. Fuck lah, who give him the M4 ah? Walau. Nampak bagi shotgun dah watak. Walau weh. Bridge, I'm going oing. Let's going oing. Let's dah. What the fuck? Chiba eh. Clear site, smoke construction. Smoke construction, somebody. Plant and hide, faster get the plant. What's he for? Get the plant, guys. KG, just hide here. Buka section tau. Last one, last one. Oh, hide. Don't peek, don't peek. Ah, he's saving, saving. Speed, speed. Oh, don't leave bomb site. Don't leave bombs. Don't leave bomb site. Back, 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 back off. Everybody back off. He over. Tengah aim. Dia tengah aim. Dili, cek kepada dili. Kepada dinding dili. Mesti orang ingat macam kau hack kau. Hack ni, hack ni. Kau buka X-ray mission. Itulah ni. Dia say, dia say, dia off. Run to banana, run to banana, run to banana, run to banana, now, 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 now. We are going to do this. Dia ke? Asal man, juga aku. Asal kau tak tahu. Takut. Ada opus tu. Gila, dia carry teruk lah, 28. Lepas tu dia punya ping macam palat. Let's go. Dua orang lagi, Mon, dua orang lagi. Cepat. Aku buat bunyi ni. Kau buat bunyi belah. Kau buat bunyi lari. Macam gedeg-gedeg-gedeg tapi lari. Grenade! Smoke! I am throwing a flashbang! Siapa kuning tu? Berang. Grenade! Kalau kau dapat kill orang, aku mau. People at banana, wait for me. Wait. Watch behind, watch behind, don't push. Ke belakang ni. Nice. Go, go, go. Push, push, push. Eh, ya. Ada apa ya, ke? I got XM. I mean cons. Go, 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 kill him, kill him. Eh, banana, banana. Eh, hey, just kill lah, don't stall leh. Ana. Hai, hai, go back. Nice, last one, last one. SG, SG. My S, my S. Yeay. Yeay, tak dapat S. Last one, yeay. Drop G. Let's go.
Oh tu. GG, I bought the wrong shit. He saw us. Kau budak shotgun tu lah dia ni. Eh, apartment tu ada apa tau, baby? Kakak. Ada. Abla dah. Eh ni sembok, sembok, cek sembok. Wah, cibai, lah hacking. How the fuck he saw me? Okay, fall back, go to A, go to A, don't push B, don't push B, don't push B. Don't push B, don't push B, go A, go A, go A. Aduh. Ah, man, faster rotate lah. Mana C4? Ah? Ada. Go A, go A, fall back. Dia pushing, one more. Banana pushing. Banana goli. Apa hal main dia? Banana seorang je. Eh, Zuiji lah, Deli. Ah, dia dah smoke lah. Kau ada flash ke? Tak ada. Ah! Ah, kepala. Kepala. Tak ada jitu. Iko. Someone buy me SMG. No no, we Iko and then rush. Buy me SMG. To be. You want to save out or what? I'm rushing. SMG murah. I'm rushing A actually. Oi, we hold until one. We just hide around mid and kill them. Just hide. Don't push. Hai. Sharp lah pula. Minus 52 arch. 2 arch minus. Hai. Guys. MC has your power. The fuck did I just say? Cuma dia lega. Arch area. Tak ada op ke boleh bunuh MC tu. Point hub. One, ada satu kat atas. Rotate B. Sama jalan ni. Go. Jalan ni. Careful one, I might miss someone in banana. 40 seconds guys. Rush. Throwing again. Lee, flash. Allah. Run. Speed. Ayoyo. Nice. Ada sama beli out ke? Takde. Aku boleh. Tapi kena out tak? Haa, bak. Save around. Oh, unless you want to buy me SMG. Buy me PP Zion. PP. You want shotgun? No, PP Zion. Oh, wrong way. Just buy. MCA, who does a look at me? Whatever. Hold until one. Just hold and pick as much as you can. Come on, hi. Aduh. Nice. Oh, kau kat ni? Kakak. Tak sakit bodoh. Come in. Smoke.
One night car. Hey, the car is open. Just rush him. Dekat body. Kau cakap kat aku, Mam. Ya, dia. Orange just push. One inside. Go. SMG just. Darum. Alah, hati pula. Mana boleh kena op. 70 KP. City. Kau, kalau kau win. What's construction? Okay, you can do this. Oi. Apa pun? Asal dah tukar-tukar asal weapon tu. Ini. Aduh, cepat ah, orang tu dah sampai. Aku weh. Kena pergi, Mam. Fuck siah dia. Top one hyper carry eh. Boleh. Ya. Ini boleh ni. Asal orang tu dah sampai. Ah, sibal. Ya, sibal ke syekh ya. Let's go. Apa dia selalu kat car kat mid? Kakak. Tak tahu lah kali dia tukar ke apa, tak tahu lah. Nice. Aduh, ada seorang gopper kat mid. Gopper mid. Kiri ke kanan? Gopper mid. Okay. Gopper down. Siapa flash aku? Maybe got one more open. He took from that. Fuck, T-Bai, how the fuck this guy? Nice. Blunt, now. Green. Side. Last side. Dalam side. Kanan kau lagi. Tutup kanan kau. Kanan. Nice. Woohoo. Okay, papa. Sexy lah. Main balik kan, apa ni kan? Aku nak pergi. Okay. Aku pergi. Makan kucing kejap, masa main balik. Woohoo. Okay. Get ready. Odin. Eh, dah naik rank. Baik, MG2 dah. Din. dia tak nak jawab. Kau panggil dia. Dia jawab. Tolong. Eh, korang lama je dengan Imam. Tak kot. Imam hantar duit masa balik. Tapi kalau aku beli makan kucing ke masa balik. Tak ada buat apa pun. Wah. Kalau kau nak DM, lu DM lah. Mak aku oi, pesan aku semalam lah. Ha. Berarak mendu ranan gelabu tinggi. Hello. Stop recording. Dengar balik. Aku record game aku tadi. Yang kita tadi. Ha? Aku kau record? Haa. Kau. Video.
Boleh tak YouTube? Dapat duit. Dapat duit ni? Dapat. Berapa tu aku dapat? Akhir tu aku dapat 400. Dapat.